Saingan All England 2024 beregu lelaki utama negara Aaron Chasowui berjaya mara ke separuhakhir. Mereka satu-satunya wakil negara yang masih meneruskan cabaran dalam kejohanan badminton berkenaan. Ini bermakna gandingan itu hanya selangkah saja lagi untuk mengulangi pencapaian terbaik mara ke final All England 5 tahun lepas. Pada perlawanan suku akhir semalam, pasangan juara dunia 2022 itu pamer permainan cemerlang dengan tundukkan Muhammad Shohibul Fikri Bagas Maulana dari Indonesia 21-14, 21-11 dalam masa 31 minit. Kemenangan itu menyaksikan Aaron Wu Yi mengekalkan rekod tanpa kalah mereka ke atas gandingan lawan 5-0. Menanti Aaron Wu Yi di separuh akhir ialah pasangan Taiwan Li Jiehui dan Yang Po Suan.